Terima kasih, saudari Wang Jingfei. Wang Jingfei. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini, ruang udara dataran Merdeka Kuala Lumpur. Tu, mana silver tu? Mana? Hitam tu, you stop tu. Ada comelnya, 12 quadrant. Dan belum. Kau semua buka semua lewat. Jangan tengok muka sebab dia yang pegang telefon PT. Lepas kau kena ada phone baru. Oh, dia tengah bercakap dengan Nora rasanya. Tadi nampak macam dia. Yeah, he's talking. Macam mana for mic or something. Michael Jackson. It's Batman.